Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Faris Arham bin Muhammad Faizun dan rakan saya Muhammad Syamil Ashraf dari kumpulan PBD Rintis Matematik di bawah pengawasan Cikgu Asia akan membincangkan tajuk bab 8 tingkatan 3 iaitu lokus dalam dua dimensi. Baiklah Syamil, apakah itu maksud lokus? Ya, lokus ni kan, dia ialah satu suraian atau lintasan oleh set titik dalam satu satah atau ruang tiga dimensi yang memenuhi syarat-syarat tertentu. Okay, nak mudah faham dia macam ni. Lokus ni kan, lokus adalah laluan satu titik yang bergerak. Bila titik tu bergerak, dia akan ada kesan laluan titik. Kesan laluan titik. So, kesan laluan titik tu dipanggil sebagai lokus. Dalam rajah di sebelah, sekeping pelekat warna dilekatkan pada tayar basikal seperti yang ditunjukkan. Apakah bentuk yang akan dihasilkan oleh pelekat itu apabila basikal kayu? Bentuk yang dihasilkan oleh pelekat itu ialah sebuah bulatan seperti pada rajah di sebelah. Okey, kita ambil contoh lain. Contoh satu. Satu titik C dilukis pada satu sayap sebuah kipas yang sedang berputar seperti dalam rajah. Terang dan lekatkan lokus bagi titik C. Titik C kat hujung satu bilah kipas. So, bila kipas tu pusing, dia akan menghasilkan bulatan. Kemudian kita bergerak pula kepada uji minda 8.1A soalan 1. Terang dan lekatkan lokus bagi titik C pada setiap objek dalam rajah berikut. Soalan A. Sebiji bola berpusat C yang berguling sepanjang satu satah condong, maka bola yang berguling itu akan menghasilkan lokus yang membentuk garis lurus. Kemudian kita pergi pula ke soalan B. Titik C pada bandul yang berayun, maka apabila bandul itu berayun, ia akan menghasilkan lokus yang berbentuk melengkung. Kemudian kita bergerak pula kepada lokus dalam dua dimensi. Apakah itu lokus dalam dua dimensi, Syamil? Lokus ialah lokus bagi satu titik yang berjarak tetap dari satu titik yang tetap, ialah sebuah bulatan yang berpusat di titik tetap tersebut. Bergerak pula kepada soalan uji minda 8.2A soalan 1. Rajah menunjukkan garis lurus PQ yang berjarak 5 cm. Soalan A. X ialah satu titik yang sentiasa berjarak 3 cm dari titik P. Huraikan selengkapnya lokus bagi titik X. X merupakan lokus dan 3 cm dari titik P. Titik P merupakan satu titik. Maka bentuk yang akan dihasilkan ialah bentuk bulatan. Tetapi soalan diminta untuk menghuraikan jawapan. Maka jawapannya ialah bulatan lokus X ialah satu bulatan yang berpusat di P dan berjejari 3 cm. Kemudian kita bergerak kepada soalan B. Y ialah satu titik yang sentiasa berjarak 4 cm dari titik Q. Huraikan selengkapnya lokus bagi titik Y. Y merupakan lokus yang berjarak 4 cm dari titik Q. Titik Q merupakan satu titik, maka bentuk yang akan dihasilkan ialah bentuk bulatan. Tetapi soalan diminta untuk menghuraikan jawapan, maka jawapannya ialah bulatan lokus Y ialah satu bulatan yang berpusat di Q dan berjejari 4 cm. Rajah di sebelah menunjukkan kawasan berpagar bagi satu pada rumput berbentuk segi empat tepat PQRS dengan ukuran 6 meter darab 8 meter. Seekor kambing diikat pada titik Q dengan seutas tali yang panjangnya 7 meter. Lurikkan rantau yang boleh dicapai oleh kambing itu. Soalan ini menghendaki kita untuk melorekkan rantau yang boleh dicapai oleh kambing itu dengan seutas tali yang panjangnya 7 meter. Cara untuk menyelesaikan soalan ini adalah dengan melukis segi 4 tepat PQRS dengan ukuran 6 cm lebar dan 8 cm panjang. So,
Selepas itu, lukiskan garisan sepanjang 7 cm di dalam segi 4 tepat PQRS. Kemudian, letakkan jangka lukis di titik Q dan mula melukis lengkungan di dalam segi 4 tepat PQRS dan mula meloretkan kawasan yang di dalam lengkungan tersebut. Dan itu sahaja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.